First set tadi saya agak betul kancung lah, takut sikit saya rhythm belum masuk lagi. Jadi second set baru rhythm saya masuk. Ada beza sebab last year ada Eugene lagi, saya apa tu boleh main second single. Sekarang ni banyak macam coach letak harapan dekat saya, saya pressure sikit. Masa first set agak tak selesa lah sebab masa test court masa tu aircon dia tak buka lagi ya. Sekarang dah main dia buka aircon, tiba-tiba shuttle laju pula. First set agak gelisah sikit lah. Second set dah dapat rhythm, dah boleh control balik. Happy dapat deliver third point sekejap? Happy sangat. Okay.